Soal pemerdagangan manusia ini merupakan satu isu yang lama. Dan oleh kerana kes-kes yang sedemikian dibicarakan di mahkamah civil yang pelbagai dengan hakim-hakim yang mempunyai latar belakang kepelbagaian, maka KDN telah mencadangkan supaya mahkamah khas ini mempunyai seorang hakim yang didedikasikan kepada soal pemerdagangan manusia. Lieutenant Colonel Besar Datuk Syaharudin bin Haji Nazari, Orang Besar Jajahan Manjung, memanggu Orang Besar Jajahan Hilir Perak. Al-Fadil Tuan Haji Muhammad Khairul Basri, penghulu-penghulu mukim, ahli jawatan kuasa, puan-puan, para hadirin yang dihormati sekalian. Marilah kita bersama-sama menandatangan serta mengaminkan bacaan doa. Untuk itu, majlis dengan hormatnya mempersilakan Yang Berbahagia Ustaz Kamarul Arifin bin Rafi'i, Imam Masjid. Yang Berhormat Datuk Seri Diraja Tuan Aduan, majlis mempersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.